Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, ada apa? Tab. Salahnya pecah. Okey, pecah. Pecah. Okey. Buka, tukar skrin. Ni tab Huawei model T1. Okey, senangnya T1701U. Okey. Ni. Itulah. Okey. Dah, siap. Guna plastik lah. Okey. Okey, kita cuba dulu ah. Okey. Kita try.
Oke, baik. Kita tutup. Kita ambil body ini. Oke. Panas. Oke, cuci. Oke, kita bersihkan gam ni dulu. Oke, kita kikis ya. Oke, oke, biar dia clean. Oke, dah selesai. Kita coba buka.
Okey. Tak on lagi. Siapa ya? Kan ada komisan. Okey.